Schools in Pasir Gudang will remain closed until the term break next week, said Education Minister Dr. Maszlee Malik. He said the decision was made after a briefing with the authorities and experts who are involved in the chemical dump issue at Pasir Gudang. Kita juga telah menerima taklimat daripada jabatan kuasa bencana tadi, daripada pelbagai agensi, daripada jabatan kimia, daripada kimia, daripada bomba dan narma dan lain lagi. Kita melihat bahawa berdasarkan konsep di precaution principle ataupun langkah perhati-hati, sekolah akan terus ditutup sehingga. He said this in a press conference after visiting the medic base at the Pasir Gudang Indoor Stadium. According to Maszlee, the ministry would decide if the schools could reopen after the term break ends.